Sekarang ni ramai orang yang batuk lambat betul nak hilang batuk tu. Ada yang sampai sebulan batuk tak hilang-hilang. So apa yang kita boleh buat? Apa yang kita boleh makan? Habis buat batuk dah makan ni tapi tak selesai juga. Okay, kita kena faham dulu kenapa batuk tu berlaku. Mungkin berlaku infection, berlaku keadaan daripada stres kan, menyebabkan serangan kepada sistem sel kita lah. So kita rasa batuk, geli, pedih, sakit tu maksudnya berlaku inflamasi radang. So jadi radang sel ni, apa yang kita boleh bagi pada sel, kita boleh bagi makanan sel. Nama dia, salah satu dia ialah omega 3. Omega 3 ni sifat dia anti radang. Tubuh kita perlu sangat omega 3 ni, selain daripada untuk otak, selain daripada untuk sendi. Selain tu adalah sebenarnya untuk sel-sel kita bagi kekuatan untuk lawan radang. Jadi amal omega 3 yang kualiti, 90% tinggi DHA, EPA dan disuling 3 kali, dan yang pasti mestilah daripada sumber minyak ikan yang ditapis betul-betul, elak daripada ada logam berat. So nak cari omega 3 yang high quality macam ni untuk dewasa ataupun kanak-kanak, hubungi kami Ultimate Vitamin, klik link di atas ya, dekat bio saya tu. Lepas tu boleh klik di related video untuk tengok full video tentang pilihan produk untuk imun.